Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in. Ala umur dunia wa din. Wa salat wa salam ala asyafil anbiya wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Rabi ishrahli sadari wa li amri. Wahlu lukdatan min lisani yafkahu qawli. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم قال الشيخ المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين الحمد لله Muslimin, muslimat yang dirahmati Allah Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu SWT Yang mana dengan kurniaannya kita dapat bertemu kembali pada malam ini Setelah kita berehat daripada kuliah maghrib Jadi pada malam ini dan seterusnya Sebenarnya jadual kita Setiap hari selasa minggu keempat Dan sekiranya ada minggu kelima pada bulan tersebut ada satu lagi tam tambahan. Jadi malam ni kita sambung kitab Al-Misbahul Munir fi Ma'rifatillahil Qadir. Itu satu ilmu pada mengenal Allah Subhanahu wa taala. Kita sambung kitab Jawi muka surat 4. Muka surat 4 tajuk malam ni Maka rukun Islam Atau asas Atau tunjang Islam itu Lima perkara Yang kita nak sambung ni Tajuk besar dia bermula Islam Huraian yang pertama Masih dalam huraian yang pertama Daripada kitab ni Iaitu dia nak memperkenalkan kepada kita Tentang apa yang disebut di atas itu berkaitan dengan rukun agama. Setelah dijelaskan kepada kita apakah agama, maka tuan kitab ni, bapa tuan guru Haji Abdul Aziz masuk menerangkan kepada kita pula tentang rukun agama. Lalu dia kata di atas tu rukun agama itu tiga yakni Islam, iman, ihsan. Dan kita telah baca sedikit. apakah maksud yang dikatakan tentang Islam. Kemudian di bawah tajuk tersebut nak menyatakan pula rukun Islam. Rukun di sini dengan makna rukun majazi. Rukunnya dia ada dua makna. Rukun hakiki, rukun majazi. Rukun hakiki itu dengan makna kena terima, percaya, beriman ke semuanya. Sesiapa yang engkar, menafikan ya orang itu ku, kufur keluarlah ia daripada Islam akidah dia dah tak betul dah seperti mana rukun iman eh, ha, rukun iman tu enam jadi rukun tu dengan mana rukun hakiki siapa-siapa engkau tolak satu kafirun ha, dia tak ada kaedah matematik kat situ rukun iman enam tak percaya satu ada lima lagi ha, tak ada macam tu tak percaya satu engkar satu contoh dia tak beriman dengan kodok dan qadar kafirun adapun rukun di sini rukun Islam dengan makna rukun majazi iaitu nak menyatakan perkara-perkara yang penting yang utama yang besar-besar dalam Islam sekiranya seseorang tu dia tidak dapat melaksanakan tidak ada kemampuan dia tetap orang Islam eh dengan syarat dia tidak engkar menafikan satu daripada rukun Islam yang lima. Contoh nanti dia sebut kat bawah tu satu daripada rukun Islam tu ialah puasa di bulan Ramadan. Bila tiba bulan Ramadan dia tak boleh puasa uzur. Dia tetap orang Islam. Ha? ataupun dia tidak ada harta untuk menunaikan ibadat haji, dia tetap orang Islam kerana tidak ada kemampuan. dengan syarat dia tidak mengingkari perkara tersebut itu beza makna rukun pada sandaran iman dan islam Kemudian di sini dia nak nyatakan rukun islam ni kita semua maklum Kita tahu dah rukun islam ni Jadi malam ni nak mengulang kaji Nak mengulang kaji tentang apa dia rukun islam yang kita telah tahu Kita semua maklum Jadi dia kata maka rukun islam Atau asas atau tunjang Islam semua itu sama belaka lah. ha, disebut sebagai rukun pun boleh asas-asas Islam ha, ataupun tunjang Islam itu ialah lima perkara pertamanya mengucap dua kalimah syahadah iaitu asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan ha, kalau kita jawi tu muhammadan depan dal tu ada alif Muhammadan tertinggal alif kita jauh ya. Jadi wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Artinya aku menyaksi dan aku mengaku dengan lidahku bahawa tiada tuhan melainkan Allah dan aku menyaksi dan aku mengaku bahawa Muhammad itu Rasulullah atau utusan Allah. Itu erti Erti atau terjemahan daripada dua kalimah syahadah ataupun maksud huraian dia aa, di depan nanti panjang lebar apa yang terhimpun terkandung dalam dua kalimah tu di depan nanti aa, yang berkait dengan simpulan simpulan i, iman bila kita sebut la ilaha illallah Muhammad Rasulullah tu dua kalimah yang mulia <coughs> terjemah dia yang tadi itulah tapi apa yang terhimpun terkandung dalam dua kalimah tu aa, dinyatakan di depan tu nanti Cuma kita nak sebut sebentar lalu Terhimpun terkandung dalam La ilaha illallah itu Simpulan iman Simpulan-simpulan iman yang 41 20 yang wajib bagi Allah 20 yang mustahil Dan satu yang harus atas jalan tafsil Terperinci Ada pun secara umum, secara ijmalnya Sifat kamalat Tuhan tu Banyak Tak terkira, tak terhitung Cuma ulama' sebut wajib atas kita Belajar hingga mengetahui 20 si 4 aa, ha, eh, Yang wajib itu atas jalan tafsil Kemudian masuk pada kata Muhammad Rasulullah itu Simpulan iman yang Sembilan Empat yang wajib, empat yang mustahil Satu yang harus Maka jumlah simpulan-simpulan iman itu Akwa iman itu ialah lima ha, puluh Cuma ada penjelasan nanti Yang dikenaki dengan yang mustahil itu Ialah hukum Bagi perkara tersebut ada pun yang mustahil tak masuk. Yang masuk ialah hukum dia. Apa dia? nanti di depan tu dalam perbahasan sifat-sifat Tuhan dia akan terangkan di semua kita nak sini cuma kita nak sebut seminit lalu eh apa maksud terkandung terhimpun dalam dua kalimah tersebut. Dan rukun yang pertama inilah sebagai asas dan tunjang utama bagi seseorang Islam. Sehingga tidak dihukumkan dengan seseorang itu dengan Islam Kecuali ianya menyebut dengan lidahnya akan dua kalimah itu ha, Yakni tuju kepada orang yang bukan Islam Orang bukan Islam, dia nak masuk Islam Maka terima sah Islam dia itu dengan dua kalimah ini ha, Tidak ada kalimah yang lain Ataupun bacaan yang lain Selawatlah banyak mana pun ha, baca yasin ke baca fatihah ke tak jadi islam orang bukan islam nak jadi islam dengan dua kalimah ni kemudian dia kena berikrar berlafaz dia kena berlafaz dengan kalimah tu barulah keislaman dia tu diterima sebab tu disebut di awal tadi dia kena mengaku mengaku tu dengan lidah dia mana kena bercakap bertutur ikrar tetapi orang-orang yang sudah islam dua ibu bapanya aa, macam kita mak bapak kita Islam ha, tu masuk di situ tapi orang-orang yang sudah Islam macam kita ni ibu bapa kita dah Islam maka kita ni pun Islam lah turut tidak wajib lagi mereka itu menyebut dua kalimah itu tak wajib dah ini lain, lain dalam solat lah kita maklum benda tu aa, bagi mereka yang keturunan dia orang Islam mak bapak dia Islam aa, maka dia pun ikut jadi Islam Melaka eh tak perlu lagi bersyahadah kerana memadai dengan menurut jua ikut ha, mak bapak kita Islam kita dilahirkan oleh mak bapak Islam kita pun Islamlah turut ha, di atas jalan menurut cukup memadai di situ dan berkata setengah ulama ha ni kaul do'if ha, eh tapi dia nak sebutlah ha, dalam dalam perkara ni ada pandangan ulama yang menyatakan wajib juga berkata wajib juga berkata berikrar dengan dua kali syahadah tu tapi di dalam seumur hidupnya sekali sekali jelah ha ni dalam mazhab imam Malik eh ha, mazhab Maliki wajib bagi mazhab mereka itu <coughs> berikrar berlafaz dengan dua kali syahadah ni sekali seumur hidup ha itu antara perbezaan kita dengan mazhab Maliki eh ha, bagi orang yang mendalami tu macam solat witir bagi mazhab mereka wah, wajib. Ha, kita sunat. kemudian sunat kita tu buat Ramadhan je. eh? bulan lain tak tahulah buat tak buat. <coughs> Mudah-mudahan kita ni berterusan. Ha, kita dah dilatih di bulan Ramadhan tu kan. Sebulan dilatih. Tak kira lah, rawih tarawih 8 ke 20, tapi witir kita tak tinggal tetap buat tiga tu. Tak kira lah, 3 tiga rakaat dua salam ke tiga, rakaat satu salam ke boleh belaka. Ha, itu kita kena pelbagai supaya orang tahu eh witir ni boleh buat tiga rakaat satu salam eh? Ha, kan kadang, kadang bila kita buat tu orang orang terpinga-pinga eh? lupa baca tahiyat ke ha itulah mu tak nak mengaji payah sebab tu dalam hadis ada sebut akhir zaman nanti banyak orang buat ibadat ni atas dasar kejahilan dia nak buat ibadat tapi jahil ha, eh? apa witir tiga rakaat satu salam kenapa tak ada tahiyat ha, dia pun dah jadi bengong <tulah> Tapi cuma kalau nak buat macam tu Pak Imam kena istihar lah ha, eh. Okay. tiga rakaat satu salam <laughs> Kan baru-baru ni kan kita pergi mana Witi tiga rakaat dua salam ha, eh. Jangan terus derah je eh, Sekali tu buat lima pula Witi lima rakaat satu salam Lagi orang terbingung Eh lima rakaat <laughs> tak pernah dengar ha, Itu masalah kalau jauh pada il ilmu itu ni sebab banyak se 11. Ha, kita dituntut sunat muakkadah. Sekurang-kurangnya satu kan Jadi mudah-mudahan ada kesan lah Ada kesan dalam ibadat kita dalam Ramadan tu Kita boleh buat ba'diah Qabliyah kan Tapi kalau nak buat banyak-banyak Buat kat rumah eh Jangan buat kat masjid Nanti Pak Syah nak pada lampu, nak kunci semua Tentang buat sampai pukul 10 nanti Dia nak balik dah Buat kat rumah Sebenarnya sunat ni kena buat kat rumah Ha tu sebentar ladu saja nak sebut antara perbezaan kita dengan mazhab Imam Malik eh. Kalau ikut mazhab Imam Malik awal-awal dia tarawih dia berapa? 37 eh. Ha 37 ke apa? 38 tarawih dia. Sebab mazhab Malik ni Imam Malik ni salah satu dia punya sumber hukum ialah amalan penduduk Madinah. Ha eh amalan penduduk Madinah. Jadi penduduk Madinah awal-awal dulu Lepas empat tu Orang Mekah tawaf eh? Orang Madinah nak tawaf tak boleh Buat lagi empat Jadi berapa Sekarang kita kira eh? Rehat sepuluh kali Empat, oh banyak ha, Tak terhitung Kita nak dok kurang lagi eh? Kalau boleh buat lima, nak buat lima Tapi habis dah lapan tu ha, eh? Sebenarnya lapan tu pun ulama ada bahas tu ha, eh? Ni kita nak bincang dari segi ilmu eh? bukan nak memetikai yang tak ada terpulanglah Dari segi ilmu dia ada juga pandangan ulama kata kalau buat lapan tu tak ada nama solat tarawih eh jadi panggil apa solat malam solat sunat mutlak nak buat tarawih kena 20 Eh aku tetap malam buat lapan baru ni tak jadi tarawih hapunya ha itulah kena belajar lah. jangan buat ibadat tak ada ilmu nah tu panjang perbahasan dia lah tu satu kaul eh tapi tak apalah daripada duduk buang masa main telefon main gadget tu kan baik sembahyang lapan pun tak apa jadi sembahyang sunat dapat pahala juga Dari kau layan telefon tu nah, lepas tu kalau sembahyang tu kena ikutlah sampai habis sebab dalam hadis sebut apa apa makam Ramadan ma'al imam hatta yang sahih kutibalah ditulis bagi sesiapa yang solat tarawih bersama imam sehingga imam tu berselesai tak kira berapa pun eh ditulis baginya kutiba ditulis bagi orang tu pahala qiyamul lail masyaallah Allah eh? oh, lah, dah terlepas eh tak apalah tahun depan panjang umur jumpa lagi tunggu tu maknanya buat ibadat <laughs> dia buat lapan imam eh, 20 tunggu relax ke belakang tu main telefon kan layan telefon ah oh, dah 20 masuk balik tak jadi kalau imam tu 20 dia kena buat 20 lah kalau imam tu 8 dia buat 8 maka ditulis pada orang tu makmum tu pahala qiyamul Masya-Allah. Eh. Malam malam tu tak hisab qiyamul pun tak mudah. <laughs> Bukan masuk macam tu eh. Nak bagi tu pahala dia tu macam pahala qiyamul lail. ni lail depan ni kita buat ibadat sampai subuh. Ha kalau tahajud kena tidur dulu kan. <tuh> ha tu pelbagai pandangan ulama sama juga kat sini. Kalau yang disebut dari sini yang seumur sekali semua hidup ni menurut mazhab Maliki, eh. <tuh> Kalau nak tengok pengamalan kita di Malaysia ni sebenarnya bukan serata batas mazhab Syafi'i. Dakwa je mazhab Syafi'i. Dakwa je akidah Ahli Sunnah Wal Jamaah. Bila semak semak akidah rupanya Ahli Punah Warana. Lerak habis. Ngaji tauhid, doa i'tikad, Tuhan duduk kat langit. Tuhan duduk atas arasy. Macam mana? Mana Ahli Sunnah aja tu? Tu Ahli Punah Warana. Ah sebab kita ngaji tauhid ni kita nak ulang gaji. Nak betulkan akidah tu Bagi mantap Tapi ni tak masuk lagi Tak masuk lagi Muka surat berapa baru masuk nanti Muka surat berapa kat depan Kalau kita jauhi ni kan Muka surat 14, 15 baru masuk bahan sifat 20 Ini jalan tangga kepada mengenal Allah Asah As dia lah <tuh> tu beberapa perkara selingan eh, Tentang perkara ni Yang kita lihat Macam bulan Ramadan kan Kita bayar fitrah kan kalau ikut mazhab Syafi'i kena bayangkan makanan yang mengenyangkan tapi tak ada masalah boleh. Kalau kita mengajar, kita ada ilmu, tak ada masalah. Boleh belaka eh. kau nak bayangkan duit taklid mazhab Imam mazhab Hanafi. Nah, sebab tu ada skrip kat situ. Ini ganti daripada apa-apa semua. Ah, <laughs> berlafaz kan. Boleh belaka tak ada masalah. kita berlapang dadalah. Ah, ha, berlapang dada dalam konteks dalam konteks negara kita ni macam tu berbagai kan. Sama juga kat sini masalah apa tadi? Bertutur dengan dua kalimah syahadah eh? Sebahagian ulama kata wajib seumur hidup sekali supaya lepas tuntutan Allah Taala. Jadi kita dah tahu ni kita pakat bersyahadah lah. Ha? Asyhadu alla ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah. kita dah ra'ilah pendapat tu, lepaslah. Ha? Ini antara satu masalah. Begitu juga dalam mazhab dia kalau bersalawat, kita sunat digalakkan. Dia ada perkataan macam-macam, sunat, mustahabbah, macam-macam perkataan. -macam Cuma kesimpulannya ada sebahagian mazhab ni mereka kata wajib seumur hidup. Seperti di sini ya. Jadi kita pun mengaji malam ni, kita tahu kita pun bersyahadahlah. kalau dia bukan Islam tu dia, dia ada kena bersaksi lah kalau bukan Islam kalau Islam tak payah uh, ha. macam kita sekarang ni kan dia sebut tadi kalau ikut mazhab kita tak tak diwajibkan sekarang kita nak ra'i mazhab Imam Imam Malik ni kita pun berlafaz lah asyhadu an ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah tak payah bersaksi kepada siapa-siapa sebab dia sebagai nak meraih mengikut apa yang pandangan seorang ulama kata wah, wajib kan dah lepas kan, tu sebab apa pandangan mereka supaya lepas tuntutan Allah taala habis sabda nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis yang sahih bersabda ya umir tu an uqatilan nas hatta yashhadu alla ilaha illallah ha, kalau kita jawab itu lepas tu di dalam kurungan al hadis mana Hadis tu panjang Cuma dia ambil di situ saja Sebab apa? Sesuai nak bincang dengan Tajuk ni lah, hadis tu panjang Tapi dia ambil sekerat, sepotong tu Sebab nak bahas tentang Islam ni Artinya Di perintah akan daku Bahawa aku membunuh Akan segala manusia Sehingga menyaksi dan mengaku Lidah mereka itu Bahawasanya tidak ada Tuhan Melainkan Allah Terjemahan hadis tu sampai situ je tidak ada Tuhan melainkan Allah. Sampai situ je terjemahan dia. Lepas tu hingga akhir kan. Itu bukan bukan hadis tu. Hingga akhir tu maknanya baca hadis tu sampai habis. Panjang hadis tu. Ha, nanti dia ingat hingga akhir tu masuk dalam hadis. Bukan. Terjemahan dia tak masuk. Oh. Ha, jadi nak mengelak kekeliruan kita buat tanda lah kurungan ke apa. Jadi terjemah hadis tu sampai tidak ada Tuhan melainkan Allah. Sampai situ je terjemahan dia. Hingga akhir tu maknanya baca hadis tu sampai habis. Yang panjang ya. Eh? Dia dah ada suhaib. Jadi maksud hadis ni antaranya adalah memerangi golongan yang memerangi Islam. Kita berdakwah seru, kemudian kita diperangi. Barulah dia amalkan hadis ni. Bukan bila kita berdakwah pada satu golongan kaum tu, mereka tak nak terima Islam. Perang, perangi. Itu yang jadi huru-hara dunia ni. Jangan jangan pahaman eh? yang kita ikut perkembangan kan <coughs> di Syria eh, di, di, banyak tempat lah habis semua pahaman-pahaman tu merobohkan makam wali-wali kan masjid-masjid yang dibina habis semua runtuh habis pahaman-pahaman tu lah sebab mereka pegang zahir hadis ni hadis ni kata apa aku diperintah bahawa membunuh segala manusia pergi satu kampung tu ha, siapa tak nak masyarakat bunuh ha, eh. dakwah pun belum lagi kena seru dulu dakwah Ha, kemudian beri mereka ke Janji keamanan Dengan syarat mereka tak perangi Dia panggil zimmi ha, Mereka berlindung di dalam negara Islam kan? Sebab <tuh> tu orang Kapi zimmi ni Kita tak boleh sakiti mereka Man azal zimian Pakut azal ni Itu sabda Rasulullah SAW Sesiapa so, menyakiti kapir zimmi Sesungguhnya dia menyakiti aku Cuma dalam konteks kita sekarang ni kita nak mengkategorikan orang bukan Islam ni agak sukar lah. Ha, agak suka, ni kapir Harbi ni kapir Zimi, ni kapir Mustakman, ni kapir Mu'ahad, banyak golongan kapir ni walaupun ada pandangan mufti dan sebagainya yang mengatakan golongan tu kapir Harbi dan sebagainya, itu mungkin pandangan peribadi dia lah yang saya tahu belum ada fatwa yang menyebut orang bukan Islam di Malaysia ni, dalam konteks darah kita ni macam mana jadi kita jangan mengenengahkan perkara-perkara yang mendorong orang mencetuskan kontroversi lah kan? Bawa hadis ni, ha, tengok Kena perangi buat tu, terang-terang dia menentang Islam Nanti dulu kau dah seru belum Dah dakwah belum Sampai tahap berapa Berapa kali kau seru dia ha, ya? Rasulullah 13 tahun Rasulullah SAW tu di Mekah tu dakwah Ajak orang kepada Islam 13 tahun Kau cakap kat dia, seru kat dia berapa kali Baru sekali ha, Buat sampai 13 kali <t -2> Ha, ni sekali dah kecewa, tak adalah dia tu Payah eh? Tapi kita memang payah, kita mengaku lah. Kita nak dakwah orang bukan Islam masuk Islam ni. Terutama bangsa lain lah. Eh. Agak suka. Sebab tu kita rasa bersyukur lah. Eh. Bila ada orang bukan Islam pada bangsa India ke China, dia masuk Islam. Dia seru bangsa dia kan. Uh, Alhamdulillah lah. Eh. Kita sama Melayu ni sekarang tak ada masalah. Uh, boleh kata Melayu tu Islam. Cuma kita nak menyedarkan orang Melayu Islam ni tentang perkara agama ni lah. Uh, yang ikut budaya yang tak betul semua tu nak bagi dia faham Islam macam mana kita faham uh, kat situ je lah kalau kita ada kemampuan serulah dakwah orang oh bukan Islam kadang kita berkawan nak cakap Islam pun payah eh? Uh. Uh, itu kembali kepada masing-masing eh? sekurang-kurangnya -kurang, sekurang kita beri sokongan lah uh, kepada golongan orang bukan Islam tu dia dah masuk Islam, bangsa Cina ke India dia ajak seru kaum dia kan kalau kita nak kira setakat kita hidup hari ni Berapa orang kita dah Islam kan ha? Eh tak ada lagi ya? ha, Tapi pengalaman saya Masa mengajar ni Ada orang datang Ustaz ni orang nak masuk Islam kan bawa sini Tak payah seru ada awal pun <laughs> Adalah satu surah eh? Surah tu dulu jadi tempuan Orang bukan Islam datang situ nak masuk Islam sebab apa tak tahu lah mungkin lepas tu banyak dapat sumbangan ke apa dia dia, dia mualaf kan banyak orang bagi sumbangan Akhirnya kena blok sikit masa tu ada isu <coughs> Jadi yang kita hukum zahir je lah Dia datang Datang-datang nak datang, datang, kuliah ustaz ada ni orang nak masuk Islam ha, ah, Terus Islam kan Tak boleh tunggu-tunggu dah Kena segera Walaupun dah masuk waktu maghrib nanti dulu Islam kan dulu sekejap Bukan lama pun 10 minit terangkan kan Islam lah Sebab apa kalau tunggu kita, Nanti dulu nanti dulu aku nak masuk Islam ya nanti dulu Bagi aku semayang dulu Habis semayang tu orang tu dah mati kalau luar tu eh, Siapa nak tanggung dosa Ha, sebab itu kalau orang Islam jangan lambat-lambat kan. Eh betul ke nak masuk Islam? Kau masuk Islam ni apa sebenarnya? Nak kahwin ke? Tak payah bebel banyak. Orang Islam Alhamdulillah, dia macam ni. Ha, aku nak ajar kau Islam ni macam ni macam ni. Nanti kau ikut aku ada. Boleh tak Arab? Tak boleh. Ha, ikut cakap Melayu, bahasa yang dia faham. Ha, tak ada masalah. Itu kita rasa bertuah dah tu, beruntung sebab dia datang pada kita nak masuk Islam eh? Kalau kita nak pergi kat tempat-tempat tu -tempat seru. Ha, itu kena tanya diri masing-masinglah. Kemampuan dia macam mana? Jadi hadis ni maksud dia apa? Kita dah seru dah dakwah, kemudian orang tu perangi kita yang dipanggil kafir harbi. Baru diperangi. ha, tu maksud hadis ni. Aku diperintahkan aku ni supaya membunuh perangi manusia. Hingga manusia itu menyaksi dan mengaku Tidak mereka itu Maksudnya tidak ada Tuhan melainkan Allah Sekarang kita dakwah seru Kalau mereka itu tidak menerima Islam Mereka tidak memerangi kita ha, Kita beri kepada mereka tu gelaran ataupun golongan zimi itulah ataupun yang minta keamanan eh ha, itu perbahasan dalam ilmu fiqh cuma kat sini nak sebut asah antara asas Islam tu di sini tentang syahad, syahadah syahadah eh. kedua keduanya daripada rukun Islam yang lima tadi sembahyang lima waktu sembahyang lima waktu ini disebut rengkah ringkas jelah kita maklum sembahyang ni asal kefaduan dia 50 waktu ha, Bila bulan rejab kan kita dengar ceramah tentang Serat Meraj ha? Ketiga Rasulullah diberikan tentang ibadat solat ni Asal 50 kena minta kurang dan sebagainya ha, Disebut dalam hadis kan Ini farad tuka wa'ala ummatika khamsi nasalah Aku fadukan kepada engkau wahai Muhammad dan umat engkau lima solat ha, Kemudian jadi berkurangan Maka ulama kata satu waktu tu bersama dengan sepuluh Ha, itu ketika mana Rasulullah SAW menerima perintah solat. Perintah solat inilah yang terima langsung daripada Allah Ta'ala. Ha, kalau Ramadan kita maklum. Dua ayat. Ya ayuhaladina amanu kutiba Tapi solat ni tak ada. Ha, dia Allah SAW bagi langsung kepada Rasulullah SAW. Ketiganya memberi zakat ha, bagi mereka yang cukup syarat. Ha, ada juga orang tanya, zakat ni macam mana Ustaz? kan? Kalau kita bahas panjang panjang Nanti lembaga zakat panggil pula <laughs> Isu ni apa Orang buat keluar duit kalau SP Tanya eh? Jadi kita kena terangkan lah Saya pun jawab lah. <coughs> Dalam mazhab syafi'i Tak ada zakat wang simpanan Zakat duit ni tak ada ha? Habis itu yang lembaga zakat Dia ambil pendapat mazhab lain Seperti mazhab Hanafi kalau dalam mazhab an mata wang yang ada nilai, sesuatu yang ada nilai itu, dia kena zakat. Tak kira duit kertas ke, duit tembaga ke, duit, duit yang seumpamanya lah. Tapi dia ada nilai untuk pertukaran barang. Dalam mazhab an-Nafiq, itu kena zakat. Dalam mazhab aslim ini, dia tak ada. Ha, tak ada zakat duit, zakat duit kertas, zakat pendapatan. Simpanlah juta-juta pun, dalam gudang SP ke, Tambah haji ke, dia tak ada zakat situ ha, Cuma masalah sekarang Dia zakat dia tak terangkan benda tu Ini ikut mazhab sekian ha, Saya pun pernah tanya eh, Dulu pernah jadi amir fitrah Jadi dan talimat tu Tanyalah juga ni pandangan mazhab mana ha, Sebab kita kat Malaysia ni Amalan kita mazhab syafi'i ha, Ada yang dia terangkan Ada yang dia, ditidak. tidak sebab dia kata ni Nak terangkan ni panjang ni Kita talimat je ha, Sampai sekarang lah sampai sekarang eh? tak tu tak adalah keputusan dia yang diterangkan tu, zakat fitrah tu diteranglah sikit. Ha ni mazhab nafi nilai kalau tuan-tuan ingat dulu mana ada 7, 14, 21 apa 7, 14, 21 tu <goda> nilai makanan beras kita kan oh ni makan beras apa beras mati beras hidup ke beras mati tak kira lah kau kena banyak itu sebenarnya kaul marjuh kaul marjuh ni makna kaul dhaif. Eh? Kenapa sekarang baru nak dibuat? Dulu tak buat. Pendapat tu ada zaman dah. Sebab kalau tu kalau do'if. Kalau do'if ni nak beramal boleh. Tapi nak fatwa kepada orang supaya buat tak boleh. Kalau do'if ni kita belajar, kita amal seorang, seorang boleh. Tapi nak wajibkan atas orang tak boleh. Ha, kan? Ni hukum kena cakap lah juga. Ha, eh? Sebab banyak orang tanya. Dia tak puas hati. Eh, Ustaz, betul ke? Dia tanya. Saya dah terangkan, terpulang lah. Kalau kau bayar pun tak sah. Sebab tak ada dalam mazhab Syafi'i zakat mata wang ni. Sebab Imam Syafi'i kata apa? La yajuz ayuqas bi wal warab bi Tak harus dikiaskan emas dan perak itu dengan yang lain. Kalau dulu mereka guna alasan apa? Duit kertas tu wajib zakat sebab dikias dengan emas dan perak. Padahal benda tu tak tepat, tak tepat. Tonton tengok dekat wang kertas tu dia tulis apa? Dia tulis apa? Pasal tak tak pernah pasal. Taulah RM10, RM20. Kat kertas tu dia tulis apa? Dia kata wang kertas ini sah diperlakukan dengan nilai sekian-sekian betul kan? Dia kata wang kertas. Lafaz tu dah tak betul tu. Macam mana boleh kiah dengan mah Perak? Ha? ada satu tempat tu ada ada seorang haji tu dia tak berhati. Kalau macam tu kan? orang simpan duit juta-juta tu tak zakat kan itu biarlah dia benda tak wajib bila benda tak wajib kita tak boleh perwajibkan sebab apa nanti kita buat zalim buat nanya pada tuan harta kalau betul nak buat ha, buat. ni dalam mazhab hanafi macam ni kena supaya orang yang bayar tu dia tahu hak dia dia tahu ni main buat buta je, macam tu tak sah macam buah jambu sekejap ikut syafi'i kejap ikut hanafi kejap ikut hanbali dia ikut mana lagi habis jalan itu dia panggil apa? Talfiq ha, Talfiq ni mencampurkan pandangan ulama' dalam ibadat Dia nak semayang Uduk tadi ikut Anafi Kau rumah, dia kata apa? Ha, sentuh bini tak patah <laughs> Semayang tadi, ikut syafi'i pula ha, eh? Lepas tu habis, ikut hamba ni, habis dia talfiq ha, eh? Itu isi kita, kita kena faham nanti lah ha, <coughs> Itu disebut dalam kita-kita, ada sebut macam tu Saya hanya menyampaikan hukum dia sebab dah cerita kat sini, beri zakat ni Kalau kita ingat dulu, kita sekolah sekolah dulu eh. Kalau kita sekolah dulu kan kita ingat kita mengaji apa sekolah zaman kita dulu pengetahuan agama Islam ya. Eh. zaman kita dulu kan. Zaman kita dulu pengetahuan agama Islam. Dia ada pilihan dengan mata pelajaran. Zaman tu memang teruk betul. Tapi ingat. Lukisan kan. Ah ha, dia kalau sekolah kita dulu kita ingat pengetahuan agama Islam pilihan dia dengan lukisan. <laughs> zaman tu memang tu banyak saya ingat lagi banyak orang ambil lukisan Ha, Sebab lukisan, lukis lah, senang dulu Tak banyak, ambil pengetahuan Masa tu panggil apa? Pengetahuan agama Islam Kan dalam tu ada belajar bak haji, bak zakat kan Tengok buku-buku lama dulu ada Dalam perpustakaan Dalam tu dia ada bahas, zakat menurut Imam Syafi'i apa ni Mah, perak, binatang, ternakan, biji-bijian Tak ada boleh sebut Duit kertas, duit semak, duit tak ada ha, eh? Tak ada, cuba tengok, kita ingat balik kita sekolah tu Tak ingat dah 50 tahun dah Tapi ingat lagi lah sikit-sikit sebab Ustaz yang mengajar saya itu garam betul Sekali dia penampal tu Tangan dia teringat lagi Dua kali saya pun Masuk kalau dia menampal Zaman tu boleh tampal-tampal ni Lempang ni boleh Sekarang tak boleh Sekarang nak sentuh tak boleh Nak sentuh budak-budak ni Nak bebel tak boleh sekarang Ini bukan bebel dengan tuan-tuan Tak ada, nak cerita je Dengan tuan-tuan boleh bebel sikit Kalau sekolah anak kita sekarang Bebel dekat dia pun tak boleh Balik nanti dia mengadu Ustaz Mak tadi ustaz bebel kat ni sebab apa tak buat kerja sekolah. Wah, jangan main-main. Kena mak bapak dia lawyer, datang saman. Jangan main-main sekarang ni. <coughs> Dulu ada satu kes tu, kes apa? Kutip duit kelas, nak beli langsi, nak hias kelas. Mak dia lawyer, datang. Di tempat saya mengajar. <laughs> apa hak cikgu ni minta duit kat anak saja ni? Ha, mak dia lawyer kan, peguam, tahulah undang-undang. Nak beli langsi ni cerita lah. Dia tak ada lima. Lima ringgit je. Yeah. Ya. Gaji kau RM5,000 tak kurang kan? Bukan masalah tu ada, ni masalah ni, undang-undang ni. -undang oh, balas -balas, tak apa. rm ha, eh, 5 eh, pun kira. Eh. <coughs> dia, nak, dia kan anak kita kan ada kutipan kelas kan, nak hias kelas, ceriakan kelas tu. Kutip lah soal rm 5 ringgit. Ada mak bapak yang gaji peguam ni tak buat hati. Macam-macam <coughs> ha, manusia. Sekarang ni nak sentuh tak boleh. Dia tak buat kerja sekolah, kita bebel tak boleh. Tak buat, ha, tak apa. Nanti buat je. Ya. Macam tu je ya. lah. <coughs> Bila tak, tak, tak buat lagi tak apa eh tak apa nanti buat eh contohnya buat whatan ah ha, siaplah ustaz tu buat whatan tak boleh sebab tu kita dulu belajar kita boleh ingat sampai sekarang sebab guru kita ustaz kita tu dia garang dia ingat lagi muka dia pun ingat lagi bila ingat hadiah fatihah ajalah mujur ustaz tu ajar aku tu, eh. boleh lah reti sikit Islam Quran ni baca seorang-seorang dekat papan apa papan hitam tu kan tunjuk alif ba ta tunjuk sekarang tak ada ingat lagi muka muka dia ha, dia mengajar kita kita ingat lagi lah dia ajar bab zakat semua tak ada mana zakat mata wang habis yang kemudian dia kata wang tu masuk pada mal mustafa mal mustafa ni harta yang dia ambil faedah itu bukan mazhab syafi'i itu mazhab lain Jadi ha, eh? jadi terpulanglah tuan-tuan kalau nak bayar taklidlah mazhab nafi ha, kalau mazhab syafi'i tak ada itu ha, sebab sikitlah tentang memberi zakat eh? Itu ha, belum kita bahas tentang asnaf dia tu Yang lapan tu Inna masyarakat li fukara tu kan ha, Tapi itu bukan tempat dia lah Sebab kita nak bagi tauhid ha, Itu bab fiqah Tapi sebutlah sikit-sikit kat sini Keempatnya puasa di bulan Ramadan Alhamdulillah baru selesai kan Baru selesai Mudah-mudahan hasil lah ha, Ramadan tu apa OJT dia Sifat ta Taqwa La'allakum Tatakun kan ha, Kita kena semak lah Diri kita <coughs> Habis dah Ramadan kan. Tapi saya yakin Ramadan suasana tak macam ni kot. Eh? Itu macam ni juga Ramadan. Tak macam ni suasana. Ha, eh? Itu tak tanya di masing-masing lah. Sama-sama tuan-tuan. Tempat mana-mana pergi. Ramadan saya pergi Tazkirah. Saya kata betul ke surau saya datang ni? Ha, eh? Sebab sebelum ni saya datang 4-5 orang je. Apa salah ramai balik ni? Saya silap surau ke apa? Jangan kata ustaz ni peli kita. Eh? <gul> Betul lah, saya kuliah setiap bulan, sebulan dua kali, sepuluh orang, dua belah orang Kali tazkirah Ramadan, eh kenapa ramai ni, saya silap surau lah Dia orang gelak je <gulau> ha, Gelak tu tak apalah, faham eh. Baru ni dah mula dah pula bulan syawal Mana orang? Balik pada asal balik, lapan orang, sembilan orang Tak tu lah masyarakat kita eh. ha, Kita ni bukan, kita cakap ni bukan apa, kita nak bersyukur Sebab Allah bagi kita kekuatan, istiqomah boleh hadir ni kan Ramadan ke tak Ramadan, ni, inilah kita punya jadual <tuh> sebab kita ni hamba Allah kita bukan hamba Ramadan orang kalau dia hamba Ramadan dia datang Ramadan ada hamba syawal <tuh> hamba syawal pergi makan guraya, raya jamu raya tak dan puasa habis enam dah lengang eh? tapi tuan-tuan ni Alhamdulillah ramai lagi Alhamdulillah saya ramai eh? masjid saya tu tak tu <tuh>, nak kata lah eh? ni muhasabah lah muhasabah diri kita Bukan nak kata pasal apa? Kita. Kemudian kita kita akan da akan datang pada kita tu sifat apa? Sifat syukurlah. Syukur alhamdulillah kan. Tuhan bagi aku kekuatan eh? Kesan juga Ramadan ni aku boleh datang sembahyang waktu. Nanti boleh kan boleh sembahyang kau belia dia. Boleh witir kurang-kurang satu rakaat, boleh tadarus kan. Ha, kalau Ramadan tu balik terus kan. Ni ada tadarus. <laughs> alhamdulillah kan. Tak ada dah. Tadarus Ramadan je sebab disunatkan bulan lari ni panggil tilawah ha kat tempat saya tu ada ni, ni, sekarang ni dah kelonggaran dah banyak hidup baliklah pasal tu ada tahsin tahsin Quran kumpulan lima orang baca imam bimbing kan ha, sampai pukul setengah jam ni setengah jam baca sikit kesan daripada Ramadan tu apa la'allakum tattaqun ni masa masa syawal jelah kita nak muhasabah kita dapat tak dapat takwa tu kalau tak dapat tak apalah tunggu tahun depan <laughs> macam macam kau confident betul tahun depan <laughs> tak apa tunggu tahun depan sampai bila tak selesai <laughs> sebab tuhan kata la'alakum tatakun tu datang dengan la'alla kalau la'alla tu benda tu boleh dapat kalau laita lam ya'ta laita benda tu tak boleh dapat angangan je macam angang-angang orang kopi eh bila mereka ni melihat binatang <coughs> setelah binatang tu mengambil hukum sesama mereka Tuan kata binatang semua jadi tanah jadi tanah orang kapi itu boleh tengok mereka kata apa ya laitani kuntu turaba mereka berangan nak jadi tanah tapi tuan kata tak ada kamu hari ini kena balasan laita ha eh tu benda tu angan-angan je tak dapat <tuh> kalau la ala la ala benda tu dapat ha, kena ikutlah jalan dia ha, mudah-mudahan Ramadan yang kita baru lalui ni syawal pun nak habis dah kan tapi itulah dua tahun tak ada jamuan raya senak perut <tuh bila> satu hari dengan jamuan kenduri kahwin lagi kan pergilah juga kan orang rai eh? tapi yang wajib tu kenduri kahwin ha kenduri kahwin tu hukum ni wajib kita pergi syarat, ada syarat-syarat dia kan tapi orang banyak pergi jamuan raya jamuan raya tu dia, dia kata selamat sikit sebab apa sebab tak ada salam bersampul ha jamuan raya tak ada salam bersampul kahwin kawin ada salam sampul eh kosong orang panggil surat saman kan tengok macam-macam manusia punya pandangan eh nak <coughs> bagi bagi tak bagi tak ada masalah jamuan raya pun boleh bagi hadiah tak ada masalah dia ada letak kotak kat depan tu kan kita bagi, masuk bagi sumbangan boleh tak ada masalah jadi kita mudah mudahlah kita ni semua ni <coughs> diberi diterus diterus diberi kekuatan oleh Allah Taala kita dapat hadir ke rumah Allah Taala hinggalah kita bertemu dengan Allah Taala. Kita sebut ni sebagai koreksi muhasabah diri kita. Ha eh. Sebab kita datang rasa bersyukur alhamdulillah kan. Tuhan masih aku bagi ruang, peluang dapat datang majlis rumah Allah ni. Demi macam ni ya Allah kekalkan aku istiqomah aku bagi aku kekuatan ya Allah. eh. Kemudian dan kelima yang akhir menunaikan haji ke Baitillah Taala bagi mereka yang kuasa ada kemampuan. Ha, ini pembahasan ini panjang eh? Kemampuan dari segi fizikal, harta eh. Ha, bersegera tak bersegera tu ha, ulama bahas panjang. Tapi nak sebut asas dia ha, menunaikan haji ke Baitullah. Kepadanya yang kuasa kepadanya akan jalan. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam yang sahih. Bunyal Islamu ala khamsin. Ni dalil dia. Ha, ini dalil yang kata asas tunjang Islam tu lima ulama ambil dia mana ambil kepada hadis ini lah iaitu bunyi Islam ala khamsin syahadati alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasul ah ha, tu betul kalau kita jauhi tu lah. ada alif kan ha, mim ha mim dal al alif tadi tu tak ada tertinggal ha, <coughs> yang ni betul wa anna muhammadan rasulullah wa iqami wa ita izzaka wa sami ramadan wa haji baiti man istata'a ilahi sabila artinya dibinakan pekerjaan Islam itu di atas lima perkara ha ni dalil dia yang pertama menyaksikan tiada tuhan melainkan Allah dan bahawa Muhammad itu rasulullah dan mendirikan sembahyang ha tu wa iqami disebut dalam hadis tu wa iqam mendirikan solat Uh, ulama bahas panjang juga maksud kenapa disebut mendirikan solat dia tak sebut buat solat uh, kalau buat datang dengan lafaz faala wa fi'li solah kalau wa fi'li solah tu buat semayang tapi wa iqamis solah ni mendirikan solat kita nak solat kena ada persiapan dari segi ilmu dia tahu syarat sah rukun semualah sebab tu iqam dengan kata lafaz dengan iqami tu uh, mendiri macam kita duduk nak bangun uh, kena ada persediaan uh, eh? nak tahan tahan tahan, tahan apa lah ada persediaan tu beza buat dengan mendirikan dan mengeluarkan zakat dan berpuasa di bulan Ramadan dan menunaikan haji di Baitullah bagi mereka yang kuasa kepadanya akan jalan maka nyata daripadanya bahawasanya daripada penjelasan tadi tentang asas tunjang Islam tadi dia kata jelaslah nyata daripada tadi tu bahawasanya orang-orang yang tidak mengerjakan lima lima perkara tersebut itu mereka itu tidak ada asas dan tunjang pada agama Islam tak ada asas dalam hidup dia eh? <coughs> dia tidak ada asas tunjang eh ha, tu yang kata apa nama je Islam kan ha, dalam hadis pun ada sebut akhir zaman nanti la ya baqa min islam illa panjang hadis tu eh? tentang peristiwa akhir zaman akhir zaman nanti tidak tinggal pada seorang tu melainkan nama nama je Islam bila tanya apa asas Islam tunjang Islam ni apa eh tak biasa dengar tapi dia cakap rukun Islam lah oh rukun Islam kenapa tak cakap tadi samalah tu rukun tunjang asas eh? dia sebut tadi orang tu tidak ada asas dan tunjang pada agama Islam seperti seperti binaan-binaan yang tidak ada asas dan tunjang eh? macam masjid ni tengok boleh naik sebab kukuh sebab apa ada tunjang asas dia tiang-tiang ni lah Maka kita boleh letaklah dinding, letak kipas, letak tu, letak ni. Tapi kalau asal tunjang pun tak ada, seperti solat tadi lah. Maka adalah binaan itu menjadi run, runtuh. Itu belum masuk bab tentang tapak dia lagi. Tapak tu lah panggil akidah. Nak buat binaan atas tapak. Tapak tu kena kuat, teguh. Buat kita boleh cacat tiang. Kalau tapak tu panggil akidah. Ni tiang-tiang ni, ni semayang. As-salatu imanuddin kan. Solat itu tiang agama. boleh kita letak letak boleh letak tu. Tiang tu kena kukuh, kena kuat. Tapi yang penting sekali tapak tu. kena kukuh, kena kuat supaya binaan tu boleh naik kukuh dia tak runtuh. Demikianlah menjadi runtuh agama apabila tidak ada asas dan tidak ada lima tunjang yang tersebut atau mengingkari ha, mengingkari sebenarnya di sebab awal tadilah kalau engkar tu habislah. Ha terkeluarlah dia daripada Islam. Yang tadi tu dia tahu tapi dia tak buat. Ha eh Dalam kata dia boleh buat, dia ada kemampuan tapi saja tak nak buat. Tak ada asas melainkan kalau orang yang tak ada kemampuan macam kita sebut awal tadi yang tu lain. Atau mengengkari dengan lidahnya. Dan jikalau dengan seloroh, ha melawak. Ha seloroh ni melawak. Sekalipun seloroh ni bahasa belah sana. Belah kita pun sebab lawak lah, bahasa belah Kelantan. Lebih kurang sama dengan kata ni, melawak. Bila melawak, maksud kata melawak ni, dia saja-sajalah. Ataupun dia berlakon. Masuk mega lawak kan. Contoh, mahaja lawak macam-macam. Kemudian dalam tu dia buat lawak tentang Islam ni. Habislah rosak. Dia tak boleh buat main-main tentang Islam ni. Sekalipun dia melawak, dia berlakon. Dia boleh rosak Islam seorang tu, Akidah seorang tu, satunya dengan percakapan pertama tentang etiket dua percakapan tiga tentang perbuatan. Ha dia tak buat etiket kita tak tahu lah tapi dia zahir dengan tulisan. Ha tulis dalam media sosial dan sebagainya kan. Ha dia tulis perkataan-perkataan yang boleh merosakkan Islam. Rosaklah. Ha etiket akidah dia kita tak tahu. Yang kita boleh hukum ni perbuatan dan percakapannya dia buat benda-benda yang merosakkan Islam ataupun dia menulis uh, artikel dan sebagainya yang merosakkan akidah Itu uh, masuk dalam perkara yang merosak, yang membatalkan <coughs> akidah bila kata batal akidah ni mana orang tertukar dari Islamlah cuma kita cakap berlapik kan cakap berlapik orang kata apa rosak dah Islam dia ha uh, eh? rosak dah akidah dia bila rosak Islam rosak akidah tu mana dia dah terkeluarlah dari Islam uh, sebab apa sebelum ni kita tak nak guna perkataan kufur kafir tu kan Padahal itulah sebenarnya. Kena sebut jelas-jelas macam tu sepatutnya macam lah, macam tu hukumnya. Ni macam buat macam ni jadi kafir. Ha ni buat macam ni sebab tu dalam kitab mastika hadis tu kan. Kalau tuan-tuan tengok dalam kitab mastika hadis tu tibetan jabatan menteri dia ada satu tajuk tu. Dia kata tu, tajuk dia wajib memelihara dan menjaga Islam dan iman jangan rosak. Kalau situ tu pun dia sebutlah siapa buat ni terkeluar dari Islam eh. Banyak benda dalam tu hadiah-hadiah yang berkaitan dengan jaga wajib kita jaga Islam dan iman. Kita sekarang ni belajar tentang akidah tauhid dan Islam. Ha, kena nak jaga dia. Jangan bagi rosak. Jangan bagi terkeluar daripada sempadan had. Iman pun macam tu. Sebab tu dah belajar kena jaga Ah ha, sebab tu dalam akidah usuluddin. Bila kita belajar tauhid, kita bukan saja belajar tentang perkara yang dinyatakan tadi, pun nanti akan depan di depan itulah kita akan belajar tentang wajib kita menjaga perkara-perkara yang berkaitan dengan iman kita jangan jadi punah jangan jadi roh rosak <tuh> samalah bandingannya dia macam kita belajar fiqh kan belajar bab semayang ha kemudian kita belajar juga perkara yang membatalkan semayang ada tak orang belajar bab semayang dia belajar sah semayang je batal semayang dia tak belajar dia dia sangka semayang dia betul punya tak betul kan ha tauhid kat sini pun macam tu kita belajar yang meresahkan iman dan juga yang merosak membinasa kan iman. Itu nanti di hujung kitab ni insya-Allah ada. itulah perbahasan kita kemudian dia kata apa? Bermula ah tu tajuk lain. Bermula iman itu percaya hati seseorang. itulah yang kita dapat kongsikan ilmu pada malam ni. tajuk utama tadi tentang apakah dikatakan Islam dan huraian dia satu daripada rukun agama yang tiga. Jadi ada dua lagi rukun agama Iaitu iman dan ihsan InsyaAllah kita sambung Minggu depan ha, Minggu depan ada minggu kelima InsyaAllah nanti kita tengok Apakah yang dikatakan dengan iman pula Itulah ha, perkongsian ilmu kita pada malam ni mudah ada manfaat Faedah kebaikan untuk saya dan semua Allah subhanahu wa ta'ala A'lam Bismillahirrahmanirrahim Allahumma faqihna fid din وعلمنا التأويل والحكمة الله مفتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وكنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين وبالله توفيق والداية والسلام عليكم ورحمة الله